Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Kelantan merampas 4,406 botol ubat batuk dalam Ops Perdana KAS sejak 1 April yang berakhir semalam. Penolong Pengarah Penguatkuasa AADK Kelantan, Aman Mustafa berkata turut dirampas 233 kg daun ketum beserta 147 biji pil yang disyaki sebagai pil kuda. Ops berkenaan memfokuskan kawasan berstatus zon merah bagi negeri Kelantan. Operasi ini kita tumpukan kepada tindakan penguatkuasaan secara total, khususnya di kawasan yang berstatus merah. Jadi antara daerah yang kita telah gempur iaitu Kota Baru, Tumpat, Pasir Mas, Tanah Merah, Pasir Putih, Bacok, Macang, Kuala Kerai dan Gua Musang.